Set keempat 1-3. Oh, tak masuk dari Wandi. 2-3. Power Rake. 4-2, sorry. 5-2. 3-5. Oh, cantik spin dari Hafiz. 4-5. 6-4. Oh, Wandi boros. 6-5. Oh, boros lagi. 6-6. 7-6. 7-7. 8-7. 8-8. 9-8. 8-10. Habis flashing. 9-10. 10-10, tak mengenal spin dari Hafiz. 11-10. 12-10, set keempat dimenangi oleh Wandi. Kedudukan semasa 2-2. Set kelima 1-0. 1-1. 2-1. 1-3. 2-3. 4-2. Cantik tukar gelanggang. 5-2. 3-5. 4-5. 5-5. 6-5. 6-7. Oh, cantiklah. Oh, baiklah Wandi. 7-7. Oh, baiklah pimpa forehand dari Wandi. 8-7. 8-8. 9-8. 9-9. 9-10. 10-9. 10-11. 11-11. Oh, 12-11. Oh. 13-11. Set kelima dimenangi oleh Wandi 3-2.